Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi insyaAllah kita mulakan. Waalaikumsalam oh, okay. Al warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam oh, Al warahmatullahi wabarakatuh. Okay, baik. Alhamdulillah. Jadi insyaAllah kita mulakan kelas kita pada petang ini dengan bacaan umur kitab dan juga beradaan doa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واهل الأقدار من آل سنتنا يبقو أقوالنا ربي زدنا علما ورزقنا فهما ربي يسر ولا تعسر يا كريم الحمد لله رب العالمين الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله لساعات semua لكان والعافية ها لكان بايك بايك إن شاء الله Jadi um, dah tak lama dah ni kita nak masuk kepada bulan Oktober. Ha dah bulan September dah masuk bulan Oktober. Dan seperti yang dimaklumkan, ha, negeri Sembilan akan beralih ke fasa 4 PPN, ha, program pemulihan negara. Jadi di fasa 4, insya-Allah sekolah akan dibuka. Ha sekolah akan dibuka. Cuma tarikh ha, tarikhnya bila Uh, macam mana ada giliran ke macam mana uh, Yang tu semua nanti mu'alimah Najibah akan maklumkan Kepada semua ibu bapa nanti ya. uh, Jadi tunggu makluman daripada uh, mu'alimah Najibah selaku guru besar okay, baik. Jadi insyaAllah untuk hari ini kita akan sambung uh, Pembelajaran kelas sirah kita uh, Jadi kelas yang lepas uh, Ustaz ada, Kita dah belajar berkenaan dengan kisah yang berlaku Semasa Nabi sallallahu alaihi wasallam dijaga oleh ha, siapa? Ibu susuan Nabi. Siapa namanya? Siti Aminah. Hai, ibu susuan. Ha, bukan ibu kandung, ibu susuan. Siapa ibu susuan Nabi? Halim Halimatussa'diah. Ye, Halimatussa'diah. Bagus. Okey, baik. Terima kasih. Jadi dan dalam kelas yang lepas juga kita dah belajar, Ustaz dah, kita dah belajar ha, berkenaan dengan ada peristiwa-peristiwa yang berlaku di kampung tu, kampung perkampungan Bani Sa'ad. Ha, peristiwa Syakus Sadr ha, Nabi dibelah dada ha, Didatangi oleh dua malaikat ha, Kemudian dicuci hati dia Keluarkan hati Nabi Kemudian dicuci dalam bekas daripada emas Dicuci dengan air zam-zam Ha, kemudian dimasukkan kembali Dan Nabi tak rasa kesakitan pun ha, Di antara mujizat terawal ha, Antara mujizat terawal Maka Nabi tak rasa kesakitan pun ha, ulama' kata Sebutkan dalam kitab sirah Maka itu salah satu petunjuk Petanda Nabi itu disucikan Daripada sifat-sifat uruk yang, yang ada dalam Ha, Tabii manusia ha, sifat-sifat mazmumah ataupun sifat-sifat yang kurang sesuai bagi seorang nabi, ha, maka dicuci hati itu simboliknya hatilah. lah, ha, kemudian dimasukkan kembali. Okay baik. Jadinya insyaallah pada hari ini kita akan sambung ha, dalam pelajaran tiga, iaitu peristiwa selepas kelahiran Nabi Muhammad pada tajuk yang ketiga iaitu apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam dikembalikan semula kepada ibunya sayyidatuna aminah. Nah, ha, berarti selepas daripada lahir kemudian selepas beberapa tahun ha, duduk bersama dengan sayyidatuna halimatus sa'diyah, ada beberapa kali dapat balik jumpa dengan ibunya sampailah masa ha, Nabi sallallahu alaihi wasallam Betul-betul balik dah dekat Mekah. Ha, jadi tak duduk lagi dah dekat perkampungan Bani Sa'ad. Ha, ingat lagi tak dalam kelas yang lepas, susah tunjuk gambar. Ha, ada kawasan gunung-gunung, bukit-bukit. Pun ada rumah-rumah kampung. Ha, itu perkampungan Bani Sa'ad di Mekah ha, yang sangat-sangat ha, beruntung apabila mendapat ataupun menerima tetamu Nabi Muhammad sebagai salah seorang yang duduk di negeri itu. Jadi kampung tu pun dapat keberkatan. Itulah kelebihan dan kemuliaan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sehingga tempat tu pun jadi menghijau, cantik, lembah ataupun kampung yang asalnya kering, yang asalnya tak banyak tumbuhan, tiba-tiba naik -tiba tumbuh banyak rumput cantik warna hijau rumput. Binatang-binatang pun boleh makan dengan banyak dan jadi sehat binatang-binatang kat situ asalnya gemuk asalnya kurus-kurus tak cukup makanan sebab rumput tak banyak tumbuh terus jadi gemuk sehat binatang ternakan orang yang duduk di perkampungan Bani Saad tersebut. Okey baik. Jadi hari ini kita akan sambung. jadi selepas beberapa tahun Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam duduk di situ bergaul dengan orang-orang kampung Bani Saad, bergaul pula dengan anak-anak Sedatuna Halimatus Sa'diyah. Ha, membesar bersama-sama ha, Orang panggil ha, Ataupun istilahnya Adik-beradik susuan Adik-beradik ha, susuan ha, Jadi zaman sekarang ni Payah ataupun jarang-jarang Kita nak dengar orang yang ada Adik-beradik susuan ha, Awak ada tak? Ataupun saudara mara awak ke? Ada ke? Ha, ada Ada? Alhamdulillah Kalau masih ada lagi Masih lagi ada bagus eh? Bagus Ha, jadi itu salah satu disebutkan Tidak juga ha, bahagian daripada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu ada ibu susuan, ha, ada ibu susuan. Ha, baik ha, zaman sekarang ni mungkin payahlah atau jarang-jarang kita dengar tapi itu bergantung kepada kebiasaan setempat ha, dalam pelajaran yang lepas juga sebelum tu kita dah ulang kaji yang ustaz dah ceritakan itu kebiasaan budaya orang Arab di sana anak-anak yang lahir di Kota Mekah maka mereka akan hantar untuk di, mereka membesar di luar Kota Mekah sebab Kota Mekah sibuk, banyak habuk, kurang elok suasana itu untuk pembesaran bayi. Okey baik, jadi insyaallah saya akan sharekan slide untuk tajuk hari ini untuk semua boleh tengok. Jadi hari ini tajuk dia ringkas saja, pendek saja. Ha? Sekejap, kenapa tidak keluar? Sekejap, Ustaz share semula. Ha, okey, boleh nampak tak? Boleh. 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 Okay, boleh nampak, bagus. Alhamdulillah. Okey, baik. Boleh nampak, okey, bagus. Terima kasih sebab respon. Okey baik. Jadi insyaAllah tajuk hari ini ringkas saja, pendek saja. Ha, Selatnya tak panjang dan tak banyak. Jadi insyaAllah ha, kita boleh a, bincang dengan a, dengan habis sehingga habis tajuk dan mungkin boleh habis kelah awal sikit lah kot. Ha, kelah habis kelah awal sikit. Baik jadi insyaAllah hari ini kita sambung pada pelajaran yang ketiga. Iaitu peristiwa selepas kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi Wassalam. Maka salah satu peristiwa selepas kelahiran itu yang kita nak masuk hari ini iaitulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikembalikan kepada ibunya Sayyidatuna Aminah binti Wahab. Ni kenapa tu? Ya, yeah, kenapa? Apa dia Suhada? Eh siapa yang panggil Ustaz tu? Suhada ke? Saya Abdul Akil, Akil, kenapa Akil? Ah, uh, nak minum air. Ah, ha, silakan, boleh. Okey baik. Jadi insya-Allah kita tengok ha, apakah yang ah, ha, ha, apa yang berlaku ataupun apa peristiwa yang ada ketika berlakunya ah, ha, keadaan Nabi SAW nak kembali balik kepada pangkuan keluarganya, kepada ibunya ha, Saidatuna Aminah. Baik seperti biasa ustaz akan panggil seorang-seorang untuk bacakan Ha, slide yang Ustaz dah sediakan. Okey, baik. Yang pertama, Ustaz nak minta Adam Haikal. Ha, Adam Haikal, sila bacakan untuk kawan-kawan. Boleh dengar sama-sama. Setelah Nabi Muhammad berumur lima tahun, Halimah Asadiyah as mm -hmm. membawa Banginda Kembali. Kembali sahiji Kembali ke Mekah. Ke Mekah. Untuk. Yang ni tutup dengan gambar saya tulisan tu. Ah, tak apa, tak apa. Yang tertutup sikit je tu. Yang tertutup tu kembali ke Mekah. Kembali ke Mekah Untuk Sayyidatuna Eh Amin tak ambil lagi tu Untuk diserahkan semula Untuk diserahkan semula Kepada Kepada Ibunya Ibunya Hmm. Saidatuna Aminah. Sayyidatuna Aminah perpisahan itu amat menyedihkan harima sekeluarga. Ya, yeah, okey baik, terima kasih Hadanikal. Okey. Jadi, aa, maka tengok aa, setelah berapa tahun dia tulis itu, setelah li Umur Nabi lima tahun. Ha, Hafiz Ilman, fokus belajar. Jangan tekan-tekan. Ha, tak mau tukar-tukar tu gambar tu. Tak mau tekan-tekan. Ubah-ubah tu. Ha, fokus belajar. Okay, baik. Jadi setelah Nabi Muhammad SAW ha, berumur berapa tahun? Lima tahun. Ha, lima tahun ni umur macam ha, kalau awak ada adik, adik yang belajar dekat pasti. Ha, kecil lagi. Tapi macam Ustaz ceritakan sebelum ini, walaupun kecil umur itu, tapi bagi orang Arab pada zaman itu, umur lima tahun di badannya dah besar, tinggi. Ha, macam budak sekolah rendah. Ha, macam awak kot rasanya. Ha, walaupun umur lima ta tahun. Maka Halimah Tersa'adiyah membawa baginda kembali ke Mekah. Ha, daripada kampung Bani Sa'ad, luar daripada kota Mekah, balik-balik ke dalam kota Mekah kali ni sebelum ni balik ada balik juga sekali-sekala waktu umur Nabi 2 tahun selepas peristiwa Nabi dibelah tu dibelah dada Saudatuna Halimah tu Sa'diah risau bawa balik sekejap takut orang jahat datang lagi padahal tu bukan orang jahat padahal itu ialah malaikat okey baik ada beberapa kali Nabi SAW balik ke Makkah tapi kali ni balik dan memang betul-betul balik untuk duduk lama di Makkah okey baik jadi untuk terserah semula kepada ibunya, Sadatuna Aminah, perpisahan itu amat menyedihkan Halimah. Halimah tersa'adiah sekeluarga. Ha, yalah bayangkan lima tahun duduk bersama-sama. Ha, mestilah dah sayang. Ha, dah dah macam memang Halimah tersa'adiah pun anggap Nabi macam anak sendiri. Apatah lagi memang anak susuan. Begitu juga dengan adik anak-anak Halimah tersa'adiah dah sayang Nabi. Adik-beradik susuan. Dah macam adik-beradik sendiri main sama-sama, tolong gebala kambing, ha, jaga kambing sama-sama, ha, dan macam-macam lagi. Okay, baik. Kita okay, tengok slide yang seterusnya. Okay, Ustaz nak minta Suhada. Ha, Suhada, sila bacakan Suhada. Sewaktu tiba. Kejap. Mm -hmm. Sewaktu tiba di kota Mekah, bah menyertai seorang menyertai. ramai menyertai orang ramai yang bersu yang berpusu-pusu berhampiran pintu gerbang kota Mekah ya yeah. Hingga hilang di kalangan orang ramai. Okey, baik. Bagus. Terima kasih, Suhada. Baik, jadinya uh, bila dah sampai. Dah hampir nak sampai dekat kota Mekas. Sebelum masuk ke dalam kota tu. Uh, dia ada pintu gerbang. Tahu tak pintu gerbang? Uh, kalau dekat Negeri Sembilan ni. Macam mana eh? Ha, siapa tahu dekat depan. Dia panggil apa ya? Eh? Seremban... Seremban, Seremban apa tu ya? Dekat muzium, Muzium Negeri. Ha, kau awak dah lama tak keluar rumah dah. Tak, ulang, <laughs> keluar tak rumah. Itu. Tapi saya Aa. tak. Saya tak pernah. lama. Ya. Masuk. Tak pasuk apa, dekat museum. dekat dekat depan Seremban dekat Muzium Negeri itu ada flyover ataupun ada highway ataupun jalan yang lalu dekat ataslah dia panggil flyover dekat situ ada pintu gerbang ha jadi orang yang daripada luar keluar daripada highway daripada lebuh raya masuk ke seremban dia akan nampak pintu gerbang ha, usah tak pasti dia tulis apa selamat datang ke negeri semilan ke atau selamat datang ke seremban ke usah tak pasti ha dia ada pintu ger pintu gerbang ha ataupun kadang-kadang ustaz tengok kalau kata tu bergantung lah, eh, pada tempat duduk awak kalau dekat taman awak ha, ada pintu masuk tu nak masuk dia ada pintu gerbang ha, jadi begitu juga di kota Mekah Nah, masuk ke dalam kawasan kota tu ada satu tempat ha, ada satu binaan ha, pintu gerbang jadi dekat pintu gerbang tu orang ramai waktu tu berkumpul ataupun ha, sebab ramainya orang yang keluar masuk kota Mekah Nah, ha, ingat dulu Ustaz bagi tahu Kota Mekah ni sibuk sebab ramainya orang yang pergi berdagang dekat sana. Ha Kota Mekah ni kota yang sibuk sangat ketika itu. ingat lagi tak peristiwa Abrahah, Raja Abrahah, ha yang nak datang serang Mekah sebab apa? Sebab jealous, cemburu. kenapa Mekah ramai orang datang? Kota dia di Sana'a, ah, di Yaman orang tak datang. Okey baik. Jadi, maka ketika itu ramai orang, Terlampau ramai sangat orang. Ha, maka bila sampai dekat situ tu, tiba-tiba Halimata Sa'adiyah ha, tak nampak eh mana Nabi. Mungkin terlepas ke kalau jalan pegang tangan mungkin terlepas. Ataupun Nabi ha, berjalan mungkin dengan sesak-sesak tu ha, tertinggal, tak nampak. Makanya tiba-tiba Nabi SAW hilang di kalangan orang ramai itu Dah ramai orang. Ha, awak pernah tak keluar-keluar berjalan, tiba-tiba ha, mungkinlah dulu terpisah dengan mak, -awak, mak ayah awak ke? Pernah tak kena? Ke tak pernah? Pernah. Saya, pernah. saya tak pernah langsung Tak pernah, tak Alhamdulillah Tak pernah langsung bagus. Ha, Tak apa, pe, bagus lapun. Kalau macam tu, baguslah Jadi mungkin keadaan waktu itu Terlampau ramai sampai Halimah Tusa'adiyah Terlepas ha, Dan Nabi tak dapat nak dikesan Sebab terlampau ramai sangat. orang yang keluar masuk sibuk sangat, ha, kota Mekah ketika itu Okey baik, jadi seterusnya Kita tengok slide yang seterusnya Ustaz nak minta Zaim Irfan ha, Zaim, sila bacakan saya eh, nak bagi Ustaz ah, Kejap lagi Gila-gila lagi. Izaim sila baca Izaim Halim, Halimah tu saat dia Cuba mencari baginda Tetapi gagal Memandangkan hmm. hari telah malam Halimah Saadia saat dia Memanduan Sedina Abdul Muttalib Semua penduduk Mekah Turun mencari baginda Ya yeah, baik terima kasih Azzaim Bagus lancar baca Okey baik jadinya ha, Bila Halimah Tusa'adiyah pun cubalah cari dulu Jalan-jalan-jalan cari-cari Cari-cari tapi tetap Juga tak jumpa dengan Nabi Muhammad Jadi cari-cari-cari Sampailah dah nak lewat Dah nak masuk malam dah Bahkan dah malam dah ketika itu Maka Halimah Tusa'adiyah pun dah penat Dah tak tahu dah macam mana lagi nak cari Nabi ni ha, Tak jumpa ni Maka terus saja Halimah Tersa'adiyah pergi jumpa dengan Datuk Nabi. Siapa dia? Sayyidina Abdul Abdul Muttalib. Abdul Muttalib. apa petah lagi, Sayyidina Abdul Muttalib itu sendiri ialah ketua di situ. kalau kita nak senang faham, macam ketua kampung lah. ketua, -ketua kampung. Ha, ketua kampung tu kecil sangat. macam menteri besar. Ha, bolehlah, menteri besar dekat Makkah ketika itu. Ha? Saya nak Abdul Muttalib jadi ketua. Jadi minta bantuan Datuk Nabi sendiri. Jadi saya nak Abdul Muttalib pun minta bantu kepada semua penduduk Makkah. Ahli keluarga dia, kawan-kawan, semua orang. Jadi semua orang pun keluar mencari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi macam mana nak cari? Ha, orang-orang dah lah tak, tak kenal dan tak jumpa dengan tak pernah jumpa Nabi Muhammad 5 tahun duduk dekat keluar kota Mekah. Ha, agak-agak macam mana? Ha, jadinya ha, disebutkan dalam kitab Sirah Yang ini Ustaz cerita je lah Yang ini tak ada dalam buku awak ni ha, Ustaz cerita tambahan je Yang Ustaz berdasarkan Yang Ustaz pernah belajar dulu right. Nabi berbanding dengan budak-budak lain Nampak ada perbezaan pada Nabi Muhammad Muka Nabi lebih handsome badan Nabi nampak bercahaya. Nampak tubuh badan Nabi pun nampak sehat. Dan kalau dilihat itu Nabi hampir-hampir bersih keadaan badan dia berbanding dengan budak-budak yang lain. Budak-budak, budak-budak biasa -budak kan comot. Ha, macam awak lah. Betul tak? <laughs> Makan pun comot-comot betul tak? Ha, kalau main tu macam-macam kat luar betul tak? <laughs> ha, jadi berbeza dengan Nabi Muhammad. Dalam keadaan cantik, bersih, wangi. Ha, apatah lagi wangi Nabi Muhammad makanya ada beberapa orang yang tahu tu cuba cari siapa budak yang special ataupun nampak lain daripada lain ketika itu di Makkah Ha makanya carilah beberapa orang tapi ha nanti dalam slide seterusnya kita tengok siapa yang jumpa dengan Nabi. Agak-agak siapa? Ibunya ke? Datuknya sendiri ke? Ke ada siapa yang tahu? Oh langsung. Tak tahu? Okey tak apa. Itu sebab kita belajar. Okey, oh. jadi kita tengok. Jadi macam mana? Selepas daripada saya nak Abdul Muttalib minta semua orang untuk tolong cari Nabi. Okey, akil Wasil. Haa. Sila baca. Yeah. Akhirnya baginda ditemui oh. oleh Warakaf bin Naufal. Dalam keadaan baginda asyik memerhati langit, Abdul Muttalib segera mendukung baginda dan tawaf mengiri Kaabah. Ya, yeah, betul. Okey, baik. Jadi, kita tengok siapa yang jumpa oh, Nabi ni. Waraqah Warakah bin Naufal. Siapa Warakah bin Naufal ni? Siapa tahu? Yeah. Ah, Okey, baik. Warakah bin Naufal ialah nanti dia akan jadi orang yang penting juga Ah dalam peristiwa bila Nabi dah besar nanti. Waraqah bin Naufal ni ialah sepupu kepada Sayyidatuna Khadijah. Siapa Sayyidatuna Khadijah? Isteri Nabi. Ah, isteri Nabi. isteri Nabi. Jadi itu ni waktu tu Nabi kecil lagi lah. Sayyidatuna Khadijah ketika itu dah umur uh, 18 ataupun 20 tahun lebih kurang. Ataupun ada yang sebutkan 25 tahun. Dah dewasa lah ketika itu. Maka ini sepupu kepada isteri Nabi Akan datanglah, akan jadi isteri Ketika ini namanya sepupu sepupu kepada Sana Khadijah Ini namanya Warakah bin Naufal Dan Warakah bin Naufal pada ketika itu Walaupun belum lagi Nabi dilantik sebagai Nabi Sebelum turun wahyu lagi Tapi Warakah bin Naufal ialah dikenali sebagai seorang ahli kitab Apa dia? Ahli ahli kitab iaitu dia yang ha, mengetahui berkenaan dengan isi kandungan di dalam kitab Taurat dan kitab Zabur. Ha, kitab Taurat dan kitab Zabur yang telah diturunkan kepada Nabi Daud dan Nabi Musa, maka ketika itu ajaran Zabur dan Taurat itu masih lagi terjaga. Ha, ini ahli kitab namanya yang menjaga kitab-kitab Allah sebelum turunnya sebelum nanti Nabi lantik sebagai ha, Rasulullah dan juga mendapat wahyu al-Quran. Baik, maka ni Waraqah bin Nawfal maknanya dia tak apatah lagi di dalam kitab ha, Taurat di dalam kitab Zabur ada disebutkan berkenaan dengan ciri-ciri seorang nabi. Maka Waraqah bin ni tahu macam mana ciri seorang budak yang ha, dia, dia Waraqah bin Nawfal boleh tahu ada budak yang lain daripada yang lain. Makanya bila bila ha, Waraqah bin Nawfal tengah jalan-jalan cari tu tiba, tiba dia nampak Nabi Muhammad. Maka dia perhatikan, ini budak ni lain ni. Ha, budak ni dia nampak lain. Maka dia tengok apatah lagi Nabi Muhammad ketika dia temui itu, Nabi tengah pandang. Pandang ke langit. Ha, pandang langit buat apa? Agak-agak sebab apa? Ha, ah, siapa tahu? Eh hey, okay. ha, tengok roket. Tengok <laughs> roket. Mana ada roket zaman tu lagi? <laughs> Ha belum lagi bukan bukan tengok roket bukan tengok roket bukan tengok kapal terbang ha ni malam lagi pun malam waktu tu dah malam tak nampak tengok ha kalau ada sekalipun tengok bintang ha baik. dalam kitab kita sirah tidaklah disebutkan sebab apa ada yang kata nabi sekadar pandang sahaja ha ada alim ulama menuliskan nabi SAW terpegun dengan uh, uh, keindahan alam malam tu tengok bintang tengok langit malam tu cerah sangat uh, dan ada yang menyebutkan pada malam itu uh, uh, bulan purnama tahu bulan bulan mengambang penuh jadi cantik sangat bulat uh, jadi warna cerah ha ha warna Uh, ustaz dah tak dengar dah apa awak cakap ni. Okey baik. Jadinya uh, mungkin dengan sebab-sebab keindahan alam itu maka Nabi Muhammad SAW memandang ke langit dan memerhatikan keindahan alam ciptaan Allah. Maka Abdul Muttalib pun dipanggil dah jumpa dah ni cucunya, Nabi Muhammad. Maka Abdul Muttalib pun pergi ambil Nabi. Uh, tapi taklah buat macam terkejut ke sebab Nabi tak nangis. Biasa kan awak tengok bayangkan ni umur Nabi 5 tahun waktu tu. Ha, kalau budak-budak hilang ataupun ha, tak ada orang dewasa bersama dengan dia biasanya akan buat apa akan menang, menangis betul tak eh, nak mama nak papa betul tak ha ni tak nabi pandang ke langit biasa je ha, maka Sadat Abdul Muttalib pun datang peluk nabi elok-elok terus dukung nabi Ha, biasanya kalau kata yang pernah terpisah dengan mak ayah, oh, mesti mak ayah awak datang, oh miss ni, miss ni, oh my baby, oh anakku, oh, ah, adik, abang, ah, bucu-bucu sayang. <laughs> Betul tak? <laughs> okay, baik. Jadi Nabi, ha, Abdul Muttalib pun datang, peluk Nabi, kemudian terus dukung Nabi. Ha, dan bawa Nabi pergi tawaf keliling Kaabah maka itu petah lagi itu antara ibadah orang zaman dahulu yang ditinggalkan ha, ha, daripada ha, ajaran ha, ajaran daripada ha, dalam ha, agama yang diajarkan oleh Nabi Ibrahim ha, disebutkan hanif agama hanif milah Nabi Ibrahim ataupun ajaran yang ditinggalkan oleh Nabi Ibrahim ha, digelarkan sebagai ha, hanif maka dalam salah satu ibadah mereka orang-orang yang mengikuti ajaran Nabi Ibrahim itu ialah mereka ini mengelilingi ataupun tawaf kepada Kaabah. Maka dengan sebab Abdul Muttalib tengok Nabi Muhammad ni lain cucu dia ni lain daripada lain ni. Maka dia bawa untuk tawaf keliling Kaabah. Okey baik. Eh tinggal 2 minit lagi ni kita. Ada 8 minit lagi. Okey baik. Seterusnya saya nak minta Salsabila. Ha Salsabila baca Salsabila. Lima Halimah asal India dan kaumnya sentiasa mengingati saat-saat indah bersama baginda. Apabila dewasa baginda... Yang tadi... Oh, sorry, sorry. Ustaz tertekan dua kali. Ah, yang ini dulu. Ah, yang ini. Selepas itu baginda dibawa ke, kepada ibunya. Saya... Sayyidatuna Aminah sangat gembira bertemu kembali dengan anaknya. Ya, okay. oh. kenapa dekat awak dia keluar terpotong tu eh? kembali tu. Okey baik jadinya. Okey terima kasih bagus lancar baca. Jadi selepas itu baginda pun ah, dibawa kepada ibunya. Saya dah tanya Aminah ah, sangat gembira. Ha dah lama terpisah uh, beberapa tahun. Kalau jumpa pun balik waktu tu balik sekejap-sekejap je jumpa. jadi dapat jumpa kembali. Jadi Ibu Nabi Saratana Aminah pun sangat-sangat gem, gembira dapat bertemu kembali dengan anaknya. Baik. Uh, dan slide yang terakhir Ustaz nak minta. Hafiz Ilman. Ustaz nak minta Hafi Ilman baca boleh Hafiz Ilman. Assalamualaikum selalu panggil macam Afi. Ayman. Mana Afi Ilman? Afi Ilman. Eh, dia tiba, tiba hilang pula dia. Tak apalah, Akif Umil lah contoh. Akif Umil boleh Akif. Saya minta Akif Umil baca. Hmm. Kejap. Ni tengah makan, sedapnya. <laughs> Okey, Halimah tu Sa'adiyah. Baca silakan Akif Umil. Sa'adiyah dan kaumnya sentiasa Mm -hmm. Mengingati saat-saat Indah bersama Baginda apabila mm -hmm. Dewasa Baginda selalu Memberi hadiah kepada Halimah ketika Baginda Menziarahinya hmm. Menziarahinya Okey, baik Bagus, terima kasih Akif Mu'min Jadinya bila dah berpisah walaupun sedih tapi halimatus sa'diyah Sa dan juga kaumnya bukan keluarga halimatus sa'diyah Sa saja semua orang di di kampung Bani Sa'ad tu sangat sayang nabi dan ingat nabi apatah lagi mereka tahu dan sedar bila nabi datang ke kampung mereka macam dalam kita belajar sebenarnya banyak perubahan dan kebaikan yang mereka dapat Allah SWT bagi rezeki kepada mereka dengan melimpah ruah Ha, jadi mereka ha, rasa sayang dan rindu ha, Apatah lagi mereka tahu kebaikan itu semuanya Dengan sebab Nabi ada bersama dengan mereka Maka apabila ha, bila Nabi SAW sudah berdewasa ha, baginda pun kalau ha, bagi Nabi SAW datang ziarah ataupun kadang-kadang Halimata Sa'diyah asli datang ziarah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pernah satu hari waktu tu Nabi keluar daripada kota Mekah Kemudian Nabi dengan para sahabat bina kemah masing-masinglah, siapkan kemah masing-masing. Kemudian di dalam kemah Nabi itu, bila Nabi tengah tengah berehat dalam kemah, tiba-tiba ada orang bagi salam ataupun nak datang jumpa dengan Nabi nak ziarah Nabi. Nabi dengar saja suara tu Nabi tahu itu siapa. Terus Nabi bangun, Nabi ambil kain selendang Nabi Uh, tahu tak? Kain selendang, uh, kain redak Ataupun kain dia pakai dekat lilit Dekat kepala atau bahu Maka Nabi uh, kibas kibaskan Dan Nabi letak alas Sebagai apa? Untuk diduduk Maka bila dibuka uh, kain kemah tu, Maka eh, tahulah para sahabat uh, uh, Diketahui lah uh, Yang masuk itu yang eh, datang ziarah Nabi Ialah Sayyidatuna Halimatus Sa'adiyah Maka dipersilakan untuk duduk uh, Bagi orang Arab uh, Kalaulah kita sampai orang yang pakai selendang tiba-tiba dia buka selendang dia kemudian dia bentangkan untuk orang duduk itu merupakan satu penghormatan satu cara nak hormat dan memuliakan seseorang ha, makanya para sahabat ketika itu pelik siapa perempuan ni waktu tu sahabat lain tak kenal siapa perempuan ni sampai nabi begitu hormat dan muliakan sekali ha, makanya bila uh, ha, maka Nabi SAW pun bagi tahu sahabat, inilah ibuku. Ataupun Ibu Susuan lah maksudnya Halimatul Sa'diyah Jadi para sahabat pun tahu Dan itulah kita ambil pengajaran Walaupun kita kena menghormati orang yang lebih tua daripada kita Apatah lagi Ibu apa kita sendiri Kita wajib muliakan Wajib kita mulia, muliakan Jadi kalau dekat rumah Kita kena patuh arahan Ibu Bapa Kita kena muliakan Ha, kita kena banyaklah yang kita kena dahulukan mak ayah kita. Ha, jangan kita yang minta kita dahulukan diri kita. Ha, kalau makan, ha macam mana awak makan? Makan bersama-sama ahli keluarga. Kalau boleh kita duduk tunggu dahulu. Ha, tunggu semua orang dah duduk. Kalau awak mungkin dah lebih baik lagi rajin lagi. Ha pergi tolong mak ayah hidang mak awak hidangkan makanan, tolong apa-apa yang patut yang boleh duduk sama-sama Ha, kemudian baca doa dan makan ha, Tunggu ayah ketua keluarga Kalau ada Atau kalau ibu awak Mungkin ayah awak ada kerja Ataupun pergi ke masjid surau ha, Tunggu ibu yang mulakan dahulu ha, Barulah kita pun baru mula makan ha, Jadi kita wajib muliakan mak ayah ke okay? Ha, mak ayah kita. Sebab Nabi SAW sendiri buat ha, kepada ibunya sendiri, Sayyidatina Aminah, apatah lagi kepada ibu susuan sendiri. Ha, ibu susuan walaupun yang bukan ibu kandung pun, Nabi SAW muliakan sebegitu, apatah lagi ha, ibu kandung kita, kita lagi lah kena muliakan. Okey, baik. Jadi insyaAllah sekadar itu saja. Ha, pendek saja tajuk kali ini. Ha, pendek saja tajuk kali ni. Jadi Ustaz minta ha, semua nanti boleh ulang kaji semula slide ni macam biasa Ustaz akan bagi dalam grup dan boleh buat latihan pada muka surat 23 hingga 25. Tiga muka surat je. Surat 23, 24, 25 di dalam buku aktiviti serah tahun 2. Wallahu alam. Baik, terima kasih semua dan selamat mengulang kaji. Okey, baik ada apa soalan? Untuk kelas kita pada hari ini Ha, ada, ada. Saya ada. dah bagi ada. Ah, ya. Akil, Akil nak tanya apa, Akil? Ah, uh, tu kampung Bani Sa'ad. Uh -huh. tak ada. Segar lagi, Zul. Ah, ha, okay, baik. Kampung Bani Sa'ad. Ada yang disebutkan, setakat yang Ustaz tahulah, ha, yang diceritakan dan disebutkan dalam kitab-kitab. Selepas Nabi dah keluar daripada kampung Bani Sa'ad itu, Alhamdulillah masih segar lagi. Ah, ha, Masih segar lagi, masih lagi baik ah ha, cumanya selepas masa sampai nabi berhijrah ke Madinah. Ah ha, lepas Nabi berhijrah ke Madinah dan juga selepas Nabi wafat barulah perlahan-lahan kampung tu hilang balik hijau dia. Ah ha, jadi macam uh, perkampungan tepi bukit yang macam uh, macam gambar ustaz pernah tunjuk sebelum ni. Ingat lagi tak? Ha, kalau tak ustaz cuba cari kejap. Ada ya. lagi tak gambar tu? Ha, tak tahu ustaz tunjukkanlah. Ah ha, ada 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 gambar ni. Ustaz tunjukkan. Ha, jadilah dalam gambar yang Ustaz pernah kongsi. ah ha, ini, ini, ada dah Ustaz jumpa. Okay, Ustaz kongsikan sekejap lah. Ha, baik, ada yang kata masa mula-mula eh kenapa keluar yang ni lagi? Alamat kita kurang semenit. Oh, Ustaz tersalah, tersalah share bukan yang tu. Uh, ha, yang ini. Okey sekejap lah. Eh. Nak habis. Oh, oh lagi. Tak apalah Ustaz tunjuk gambar ni. Kemudian nanti uh, kita habiskan kelas lah. Baik. Ah, uh, boleh nampak tak? Nah, uh, ini slide kita yang lepas. Perkampungan Bani Sa'ad. Ada yang kata nampak tak? Ada lagi hijau-hijau sikit tu. Ah, uh, nampak ni? Dekat dekat tepi-tepi bukit ni. Adalah hijau-hijau lagi. Tapi uh, tidak disebutkan langit tidaklah seperti mana hijau dan banyak pokok banyak rumput tebal-tebal macam waktu nabi ada Wallahualam uh, ada yang kata macam itulah Okey baik jadi insyaallah masa dah nak habis dah. Wallahu alam kita tengokkan kelas kita dengan tasbih kafarah dan surah al-as bismillahirrahmanirrahim subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an illa anta astaghfiruka wa